Ku seru namamu, Allah yang agung. Ku seru namamu, Allah yang Esa. Ku seru namamu dengan sepenuh jiwa. Ya Latifu ya Halim, Ya Rahmanu ya Rahim, Ya Karimu ya Jawad. Hidupku mohon berkat, pandangilah aku, luruskan hatiku, teguhkan sabarku, indahkan syukurku. Ku seru namamu, Allah yang agung. Ku seru namamu, Allah yang Esa. Ku seru namamu dengan sepenuh jiwa. Ya Saburu ya Syakur, Ya Subuhu ya Quddus, Ya Hannanu ya Mannan, Ya Zal Jalali wal Ikram. Engkaulah maksudku, Engkaulah tujuanku, redamu harapanku, bernaung di Firdausmu. Engkaulah maksudku, Engkaulah tujuanku, redamu harapanku, bernaung di Firdausmu. Ku seru namamu, Allah yang agung. Ku seru namamu, Allah yang Esa. Ku seru namamu dengan sepenuh jiwa. Ya Latifu ya Halim, Ya Rahmanu ya Rahim, Ya Karimu ya Jawad. Hidupku mohon berkat, pandangilah aku, luruskan hatiku, teguhkan sabarku, indahkan syukurku. Ku seru namamu, Allah yang agung. Ku seru namamu, Allah yang Esa. Ku seru namamu dengan sepenuh jiwa. Ya Saburu ya Syakur, Ya Subuhu ya Quddus, Ya Hannanu ya Mannan, Ya Zal Jalali wal Ikram. Engkaulah maksudku, Engkaulah tujuanku, redamu harapanku, bernaung di Firdausmu. Engkaulah maksudku, Engkaulah tujuanku, redamu harapanku, bernaung di Firdausmu.
Ku seru namamu, Allah yang agung. Ku seru namamu, Allah yang Esa. Ku seru namamu dengan sepenuh jiwa. Ya Latifu ya Halim, Ya Rahmanu ya Rahim, Ya Karimu ya Jawad. Hidupku mohon berkat, pandangilah aku, luruskan hatiku, teguhkan sabarku, indahkan syukurku. Ku seru namamu, Allah yang agung. Ku seru namamu, Allah yang Esa. Ku seru namamu dengan sepenuh jiwa. Ya Saburu ya Syakur, Ya Subuhu ya Quddus, Ya Hannanu ya Mannan, Ya Zal Jalali wal Ikram. Engkaulah maksudku, Engkaulah tujuanku, redamu harapanku, bernaung di Firdausmu. Engkaulah maksudku, Engkaulah tujuanku, redamu harapanku, bernaung di Firdausmu. Ku seru namamu, Allah yang agung. Ku seru namamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da ridha, wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Amin amin ya rabbal alamin. Sahabat-sahabat, tuan-puan yang dikasihi sekalian, mari kita mulakan mihrab Ramadan kita pada pagi ini ya dengan Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, apa khabar semua? InsyaAllah mudah-mudahan ya pada hari ini kita beroleh rahmat, keberkatan, maghfirah daripada Allah Azza wa Jalla. Allah meluaskan, melapangkan rahmatnya yang begitu hebat sekali. Ya, apatah lagi dalam bulan Ramadan, mudah-mudahan kita semua beroleh rahmat daripada Allah Azza wa Jalla. Sahabat-sahabat sekalian, kalau kita menyebut tentang rahmat, ya, dan kita sangat berlindung daripada
Kita tak nak Allah golongkan kita dalam golongan yang diharamkan daripada rahmat Allah. Itu wal'iyadu billah, ya, wal'iyadu billah. Tapi sahabat-sahabat sekalian, di sana ada beberapa perkara yang kita harus ambil perhatian bila kita sebut tentang rahmat Allah Azza wa Jalla. Ya, di sana ada beberapa dosa yang telah pun disebut oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dikhawatiri, yang dibimbangi boleh menyebabkan seseorang itu terhalang daripada rahmat Allah Azza wa Jalla. Ya, dalam satu hadis ya tuan puan sekalian, bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naik atas mimbar dan kemudian langsung Nabi mengatakan amin amin amin. Ya, maknanya ada 3 perkara di sana yang telah dikatakan oleh malaikat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi seolah-olah endorse benda tu. Ya, seolah-olah Nabi kata okey, amin, perkenankan sajalah, ya, iaitu bagaimana ada 3 golongan ataupun 3 bentuk dosa dan maksiat yang sangat dibimbangi dan dikhawatiri boleh menjauhkan kita daripada rahmat Allah Azza wa Jalla. Yang pertama, tuan puan sekalian, ialah seseorang yang apabila disebutkan nama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan dia menjadi manusia yang sangat bakhil, tidak berselawat kepada Nabi, tidak mempedulikan ajaran Nabi, maknanya langsung tak layanlah, tidak berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dikhawatiri golongan ini boleh jauh daripada rahmat Allah. Yang kedua adalah orang-orang ataupun golongan anak-anak. Kita semua sahabat-sahabat sekalian, iaitu manusia-manusia yang tidak berbakti kepada kedua ibu bapanya, sebaliknya mendurhakai kedua ibu bapanya. Dan yang ketiga ialah golongan yang masuk ke dalam bulan Ramadan. Dalam bulan Ramadan yang dicurahkan, dicucuri, dilimpahi rahmat, keampunan oleh Allah Azza wa Jalla, tapi kemudian adanya segelintir golongan yang masuk bulan Ramadan dan nanti keluar daripada bulan Ramadan tetapi tidak beroleh rahmat daripada Allah Azza wa Jalla. Jadi bila sebut kepada bulan Ramadan tadi, sahabat-sahabat sekalian, kita berharap sangat kepada Allah. Ya Allah Al-Latif, Allah Al-Halim, Allah Al-Ghafur, Allah At-Tawwab. Ya Allah yang maha sempurna, Allah yang maha baik, agar kita sama-sama tergolong dalam golongan yang mendapat rahmat Allah, keampunan Allah pada bulan yang penuh barakah ini. Janganlah kita tergolong dalam golongan manusia yang melintasi saja bulan Ramadan. Melintasi saja bulan Ramadan. Hatinya tidak bersama-sama dengan bulan Ramadan. Penghayatan Ramadan langsung tidak pernah difikirkan. Kita dah masuk kepada hari yang ke-10, sahabat-sahabat sekalian. Masya Allah, maknanya fasa pertama Ramadan bakal berlalu. Kita nak masuk pada fasa yang kedua dan fasa yang ketiga Ramadan. Kita dah boleh bagi markah, sahabat-sahabat semua. Kita boleh bagi markah dah. Untuk 10 hari Ramadan agak-agaknya macam mana. Bagaimana malam kita, bagaimana siang kita, bagaimana bacaan Quran kita, tadarus Al-Quran kita. Sekurang-kurangnya pada hari ini kita patut sudah sampai kepada juzuk yang ke-10. Sekurang-kurangnya. Kalau tak sampai lagi juzuk yang ke-10, pulunlah hari ni tuan puan sekalian. Carilah masa hari ni. Untuk apa? Untuk baca Quran. Baca Quran, kalau kita nak sejajar dengan hari yang berjalan, hari ni patutnya dah masuk dah kepada juzuk yang ke-10. Ini adalah muhasabah kepada kita bersama. Kita nak sama-sama saling kuat menguatkan, biiznillah. Kita nak sama-sama saling sokong menyokong, biiznillah. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, insya-Allah, apa khabar Puan Nuraini bin Haji Muhammad binti Haji Muhammad daripada Singapura? Alhamdulillah kepada sahabat-sahabat semua, kepada Puan Syuharniza Syamsuddin, pada Puan Masitah Danlah, dan kepada semua, terima kasih Puan Fairuz yang telah pun berkongsi dengan Yasmin, Yumna, Raihani. Silakan sahabat-sahabat semua, kita share, kita sebarkan mihrab Ramadan ini. Mudah-mudahan kita semua dapat saling bantu-membantu, saling tolong-menolong agar semua kita mendapat segala rahmat nikmat yang Allah sediakan kepada hamba-hambanya, khususnya di bulan Ramadan ini. Sahabat-sahabat sekalian, hari ini bicara kita adalah sambungan kepada kurniaan hikmah yang lepas. Dan Ustazah memberikan tajuknya adalah Al-Halim, Allah Al-Halim. Mari dengarkan sedikit munajat
Ya, munajat yang Ustazah petik daripada Hizib, daripada himpunan Hizib doa Syekh Abdul Abbas dan Syekh Abdul Hasan. Ya, mari dengarkan bagaimana munajat seorang hamba Allah ya kepada Allah Azza wa Jalla, Allah yang Maha Baik. Ya Allahu ya Azim ya Sami' ya Alim ya Barru ya Rahim, abduka qad ahata bihi khati'atuh wa antal azim wa nidai ka'annahu lam yusma' wa antas sami' wa qad ajaztu an siyasati nafsi wa antal alim wa anna li birahmatiha wa antal barrur rahim. كيف يكون ذنبي عظيما مع عظمتك أم كيف تجيب من لم يسألك وتترك من سألك أم كيف أسوس نفسي بالبر وضعفي لا يعزب عنك وكيف أرحمها بشيء وخزائن الرحمة بيديك. Maksudnya, Ya Allah, wahai Allah yang Maha Agung, wahai Allah yang Maha Mendengar, wahai Allah yang Maha Mengetahui, wahai Allah yang Maha Pengasih, wahai Allah yang Maha Penyayang, hamba-Mu yang datang di hadapan-Mu ini adalah hamba yang telah diliputi dengan segala kesalahan-kesalahannya. Sementara Engkau adalah Zat yang Maha Agung. Wahai Allah, seruanku nyaris tidak didengari, tetapi Engkau adalah Zat yang Maha Mendengar. Aku tidak mampu dan terlalu lemah, Ya Allah, untuk mengatur diriku sendiri, tetapi Engkau adalah Zat yang Maha Mengetahui. Rasanya, Ya Allah, terasa seperti aku sangat sulit untuk memperoleh rahmat akibat dosa-dosaku yang banyak. Namun Engkau adalah Maha Rahmat dan Maha Mengasihi. Bagaimana dosaku akan menjadi besar jika aku bersama dengan keagungan-Mu? Bagaimana Engkau menjawab orang yang tidak meminta-Mu, sementara apakah Engkau meninggalkan orang yang meminta-Mu? Bagaimana aku akan mengatur diri dengan baik, sementara kelemahanku tidak pernah tersembunyi dari keagungan-Mu? Bagaimana aku boleh mengasihi sementara khazanah rahmat-Mu berada di tangan-Mu? Ya Allah, keagungan-Mu memenuhi kalbu para wali-Mu sehingga menjadi kecil buat mereka segala sesuatu selain-Mu. Kerana itu, Ya Allah, isilah kalbuku dengan keagungan-Mu agar tidak ada yang kecil atau besar baginya kecuali Engkau. Dengarkanlah seruanku lewat keistimewaan kelembutan-Mu. Engkau Maha Halim, Engkau Maha Mendengar akan segala sesuatu. Ini hanya contoh sahabat-sahabat, ya, zikir daripada hamba-hamba yang Allah kasihi, daripada para awliya illah. Ya, Masya Allah, mengungkap zikir-zikir munajat itu pada waktu malam ni sahabat-sahabat sekalian ataupun pada waktu sahur adalah satu kenikmatan yang sangat besar. Ya, kita bicarakan tentang kurniaan hikmah. Tentang kurniaan hikmah yang mesti ada 3 syarat ataupun 3 rukun yang paling penting. Iaitu yang pertama adalah al-ilmu, yang kedua adalah al-hilmu dan yang ketiga adalah as-sabru. Tuan-puan sekalian, untuk menekankan, untuk membantu agar kita memiliki al-hilmu dengan as-sabru, ya, di antaranya ialah kita mengisi kehidupan kita dengan kelazatan, kenikmatan dan keindahan berdoa dan bermunajat kepada Allah Azza wa Jalla. Apakah kita tidak puas lagi memanggil-manggil nama makhluk? Apakah kita tidak puas lagi mengharap dan menyeru kepada makhluk? Ya, selama hidup kita, 40 tahun, 50 tahun, asyik panggil nama orang je. Asyik bercakap dengan orang je. Kalau dengan orang, Masya Allah, macam-macam rintihan yang keluar. Kalau dengan manusia, macam-macam keluhan yang keluar. Mari kita mengeluh di hadapan Allah. Mari kita merintih di hadapan Allah. Atas mihrab kita, bentang sejadah kita. Ya, bercakaplah dengan Allah. Dah berapa kali dah Ustazah pernah cakap kan, ya? Berapa kali dah Ustazah mengingatkan. Bercakap di hadapan Allah bukan mesti nak jadi pandai, sahabat-sahabat sekalian. Bukan mesti nak jadi hebat berkata-kata. Allah lagi suka dengar kita berada di hadapan Allah, menghadap Allah dalam keadaan macam orang tak pandai bercakap, macam orang tak pandai berbicara. Ya, Allah tak suka dengar ayat-ayat, perkataan-perkataan yang bombastik. Ya, bukan nak suruh bersastra-sastra, tuan-puan sekalian. Tapi yang Allah nak dengar daripada munajat kita, daripada doa kita ialah ketulusan.
Ya Allah, nak dengar daripada suara hati kita adalah kejujuran, kebenaran. Ya, benar. Allahu Akbar. Kita berada di hadapan Allah, kita menghadap Allah dan kita kata, Ya Allah, aku tak faham diri aku, Ya Allah. Wahai Allah, aku tak faham diri aku ni. Aku tak faham. Pagi tak tahu cari apa, petang cari benda lain pula. Tengah hari nak yang lain pula. Wahai Allah yang Maha Latif. Wahai Allah yang Maha Halim. Wahai Allah yang Maha mengetahui diri ini. Bantulah ya Allah. Aku berada pada hari yang ke-10 Ramadan. Aku sudah berusaha ya Allah semampuku dalam keadaan yang sangat lemah. Dalam keadaan aku tak ada apa-apa ya Allah. Tapi aku dah cuba, aku dah berusaha. Wahai Allah, lihatlah kepada percubaanku ini. Lihatlah kepada usahaku ini. Dan apa yang berlaku, ya, aku adalah hamba-Mu yang sangat lemah. Ya, aku tak mampu, ya Allah, tanpa pertolongan-Mu. Ya Allah, wahai Allah yang maha memahami. Pilihlah kami, ya Allah, pilihlah kami. Kadang-kadang dalam munajat ya tuan-puan sekalian, Ustazah hadirkan figure-figure ataupun tokoh-tokoh tuan-puan sekalian yang sudah Allah jamin syurga. Contoh, kita adalah seorang muslimah. Ya, Ustazah hadirkan dalam munajat tu, ingat balik bagaimana kehebatan Sayyidah Maryam alaihissalam, bagaimana kehebatan Sayyidah Fatimah, Sayyidah Khadijah. Ya, dalam munajat, wahai Allah, kau boleh pilih Sayyidah Maryam ya Allah. Inna Allah astafaki wa tahharaki. Ini dalam Quran sebut, ya Maryam, wahai Maryam, sesungguhnya Allah memilih kamu, sesungguhnya Allah menyucikan kamu. Ya, dan Allah menjadikan kamu sebaik-baik manusia, sebaik-baik wanita, pilihan Allah ala nisa'il alamin, di atas sekalian ramainya wanita-wanita di atas muka dunia ini. Wahai Allah, seperti mana engkau memilih Sayyidah Maryam ya Allah, seperti mana engkau memilih Sayyidah Khadijah ya Allah dengan segala keistimewaan, keutamaan, kemuliaan, kehebatan dunia dan akhirat. Maka aku merayu dengan penuh rasa malu sangat ya Allah. Tapi aku merayu kerana aku merayu pada Allah yang satu, Allah yang maha sempurna. Pilihlah Nur Hafizah ni ya Allah. Pilihlah aku ni ya Allah. Untuk kau berikan kemuliaan, untuk engkau berikan keampunan, untuk engkau angkat darjatnya ya Allah. Jadi macam-macam cara lah ya Allah kita ya, sahabat-sahabat semua, kita nak memenuhi Ramadan ini dengan zikir dan munajat. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, kesabaran kita dalam zikir, kesabaran kita dalam berdoa, kesabaran dalam munajat itu insya-Allah akan tahqiq, akan membantu untuk kita dapat rukun-rukun tadi, iaitu al-ilmu, al-hilmu dan as-sabru. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, ya, mari kita melihat tajuk kita pada hari ini sebagai sambungan perbincangan kita semalam, iaitu Allah Al-Halim. Allah yang maha penyantun, ya Allah yang maha baik. Ustazah mulakan dengan membacakan sepotong ayat Al-Quran daripada surah Fatir 41 dan juga surah Al-Baqarah ayat 235. Mari hayati bersama-sama bahawa Allah itu maha baik, Allah itu maha penyantun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده Innahu kana haliman ghafura. Sadaqallahul azim. Sesungguhnya Allah menahan langit, menahan bumi supaya jangan lenyap. Dan sungguh jika keduanya akan lenyap, tidak ada seorang pun yang dapat menahan keduanya selain Allah. Sesungguhnya Dia adalah Maha Penyantun lagi Maha Pengampun. Kita lihat surah Al-Baqarah ayat 235. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuh. Wa'lamu anna
حليم. Ketahuilah bahawa Allah mengetahui apa yang ada dalam hatimu, maka takutlah kepadanya dan ketahuilah bahawa Allah Maha Pengampun, Allah Maha Penyantun. Surah Al-Ahzab ayat yang ke-51. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum wa kana Allahu aliman halima. Dan Allah mengetahui apa yang tersimpan dalam hatimu dan adalah Allah Maha mengetahui lagi Maha penyantun. Sahabat-sahabat sekalian, kita tengok pada 3 ayat yang telah Ustazah bacakan tadi. Sifat ataupun nama Halim tadi tuan-puan sekalian ada dikaitkan dengan beberapa nama Allah yang lain, sifat Allah yang lain. Pertama, kita dapati Haliman, Ghafura. Halim, disertakan bersama selepas itu dengan sifat Allah, dengan nama Allah Al-Ghaffar ataupun Al-Ghafur. Ia disebut dalam ayat ini, Kana Haliman Ghafura. Allah itu Maha Penyantun dan Maha Pengampun. Pada surah Al-Baqarah tadi kita dapati disebut didahulukan Ghafurun Halim. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyantun. Dan pada surah Al-Ahzab dikaitkan, disertakan bersekali ketika mana menyebut Halim dengan satu nama Allah ataupun sifat Aliman Halima. Aliman adalah yang Maha mengetahui, Halima adalah yang Maha Penyantun. Sahabat-sahabat sekalian, semalam telah kita katakan di antara maksud Halim di situ ialah Allah adalah zat yang tidak menyegerakan hukuman bagi hamba-hambanya kerana dosa-dosa dan maksiat mereka. Allah melihat hamba-hambanya yang kufur dan bermaksiat kepadanya, tetapi dia tetap bersifat Halim terhadap mereka dan menangguhkan segala azab. Dia mengamati, tetapi dalam masa yang sama dia menundakan serta tidak menyegerakan. Termasuk di dalam maksud Allah Al-Halim ialah dia masih terus melimpahkan berbagai kenikmatan kepada hambanya walaupun mereka sering durhaka, sering melakukan maksiat serta sering melakukan dosa dan kesalahan baik kepada manusia ataupun kepada Allah Azza wa Jalla. Allahu Akbar, muslimin muslimat, sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian. Kalau Allah mahu, tuan-puan sekalian, langit tu Allah jatuhkan. Ya, kalau Allah mahu, bumi yang kita sedang duduk, yang kita sedang membina kehidupan, boleh keluar segala isi dalamnya. Lihat bagaimana Maha Pengasihnya, Maha Halim, Maha Latif Allah Azza wa Jalla. Bawah perut bumi ni sahabat-sahabat sekalian, kepanasannya adalah kepanasan yang sangat-sangat melampau. Ya, wallahu ta'ala a'lam. Ustazah pun lupa tadi nak tengok balik semula macam mana dari segi saintifiknya dalam perut bumi ni lahar dia bagaimana, kepanasannya bagaimana. Ya, kita masih ingat sahabat-sahabat masa kehilangan pesawat MH370 tuan-puan sekalian. Bagaimana kita semua dibawa, tiba-tiba kita semua dunia dibawa untuk meneroka lautan dalam. Sebab dalam pencarian MH370 tu tuan-puan sekalian, ada banyak berita tentang Laut Cina Selatan, pencarian dekat Laut Cina Selatan, kemudian bagaimana peralatan-peralatan yang digunakan. Tak mampu manusia nak menyelam ke dalam. Sebab apa? Semakin jauh ke dalam, boleh pecah, boleh meletup kita semua ni tuan-puan sekalian. Kenapa? Kerana semakin dalam, kepanasannya semakin melampau. Kena hantar peralatan yang lain, mesin yang lain yang disesuaikan dengan suhu yang manusia tak boleh hidup kat dalam laut tersebut. Ya. Dan dalam lautan dalam tuan-puan sekalian, subhanallah, adanya laut, adanya gunung berapi kat dalam lautan dalam. Maknanya masya-Allah, dalam bumi ini terlalu panas, tapi kemudiannya bagaimana ketika mana manusia ini nak menunaikan amanah sebagai hamba Allah di atas muka bumi, Allah membentangkan satu lapisan lain di atas bumi yang sesuai, yang serasi untuk manusia membina sebuah kehidupan. Kalau tak, cair lebur kita. Ya, tapi Allah bentangkan permaidani, satu lapisan lain. Umpama Allah bentangkan permaidani untuk kita hidup, menunaikan amanah sebagai hamba Allah, menunaikan amanah sebagai khalifah.
Kalau Allah mahu tuan-puan sekalian, jangan kata langit ni akan hempap kita, yang bumi ni pun boleh membuat-buat kepanasan. Ia boleh membuat-buat api daripada dalam bumi yang boleh melenyapkan kita serta-merta. Tetapi Allah tidak melakukan yang tersebut. Allah menangguhkan, Allah Al-Latif, Allah Al-Halim. Beri kita peluang. Sahabat-sahabat, tanyakan kepada diri kita dengan sejujur-jujurnya, peluang yang bagaimana lagi yang kita inginkan. Peluang yang bagaimana lagi yang kita inginkan. Sebesar-besar dan seluas-luas peluang yang telah Allah berikan kepada kita untuk kita memperbaiki semula kehidupan kita. Ini Allah Al-Halim. Sahabat-sahabat sekalian, peluang mana lagi yang kita inginkan? Cuba bayangkan sahabat-sahabat, kalaulah kita bertemu dengan kematian 2-3 hari lagi. 2-3 hari lagi kalau bertemu kematian, boleh tak sahabat-sahabat bayangkan berapa banyak urusan kita yang tidak selesai? Berapa banyak yang tidak selesai? Hutang piutang kita. Ya, yang selama ini kita sorok daripada pengetahuan kaum kerabat kita. Berapa banyak rahsia-rahsia dalaman diri kita yang orang tak tahu. Bahkan suami kita tak tahu, isteri kita tak tahu. Allah Maha mengetahui. Allah itu aliman halima, yang Maha mengetahui dalam masa yang sama halim. Walaupun Allah tahu kamu ni ada rahsia besar. Allah tahu kamu ada dosa besar. Kamu sorok daripada pengetahuan orang. Allah tahu kamu ada ambil hak orang tanpa izin. Allah tahu kamu ada terlibat penyalahgunaan kuasa. Allah tahu dan kamu tahu. Allah tahu kamu rasuah, kamu juga tahu kamu rasuah. Allah tahu kamu menipu, kamu juga tahu kamu menipu sebab kamu tak boleh tipu diri kamu sendiri. Alim, Allah Maha mengetahui. Tapi dalam pada menyebut tentang aliman, Allah gabungkan dengan haliman. Allah Maha mengetahui dosa-dosa kamu yang kamu buat dalam keadaan sembunyi-sembunyi. Orang lain tak tahu. Sebab itu kamu masih lagi menikmati puji-pujian daripada manusia. Sebab itu kamu masih menikmati lagi sanjungan daripada manusia. Penghormatan daripada manusia. Kenapa? Sebab dosa kamu masih tersembunyi. Manusia tak tahu. Sebab hati kamu masih disembunyi, ditutup dengan daging ni. Masih tertutup. Manusia tak tahu. Kalaulah hati kamu dapat dibawa oleh orang lain, dihidu oleh orang lain, dosa kamu yang tersembunyi dapat diketahui hakikatnya oleh orang lain, kamu tidak akan pernah mendapat puji-pujian tersebut. Kamu tidak akan didekati, kamu tidak akan diikuti. Sekiranya segala yang tersorok itu dikeluarkan oleh Allah. Allah tahu tak? Allah itu alim, Allah itu Maha mengetahui. Allah tahu busuknya, hanyirnya, penipuannya, ketidakjujurannya, hipokritnya, semua Allah Maha tahu. Allah Maha tahu. Allah Maha tahu ketidakjujuran kita, wahai sahabat-sahabat sekalian. Tapi dalam ayat tadi, ayat surah Al-Ahzab, Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum, dan Allah Maha mengetahui apa yang ada dalam hati kamu. Allah tahu sangat. Allah tahu sangat. Ya, kamu nak Allah tu 20% je. Yang kamu nak dunia ni 80%. Kamu nak Allah tu adalah ya dalam 5% je. Yang kamu nak harta, kamu nak duit, kamu nak sanjungan, kamu nak pengaruh, kamu nak jawatan, itu 95%. Allah tahu sukatan itu, Allah Maha mengetahui. Kita yang mungkin tak sedarlah tuan-puan sekalian. Tapi Allah Maha mengetahui segala-gala yang tersembunyi. Tapi di hujung, walaupun seumpama tuan-puan sekalian, seumpama satu ancaman kepada kita. Kita kalau orang cakap, katalah orang datang kata apa? Kata, Ustazah, akak tahu sebenarnya apa yang Ustazah nak. Akak tahu sebenarnya apa yang Ustazah rahsiakan. Agak-agak kita dengar tu rasa suspend tak? Kita dengar tu rasa macam mana? Ya, kalaulah mungkin Ustaz akan kata, Kak, akak tahu apa Kak? Tak apalah Ustazah, bulan depan akak cakap. Agak nak menunggu bulan depan tu, kita tak sabar tuan-puan sekalian. Tak sabar kita nak tunggu bulan depan. Kita akan call dia, Kak cakaplah sekarang Kak, apa yang Kak tahu tu? Kalau seorang hamba Allah je kata dengan kita, saya tahu hakikat yang sebenar. Oh, kita tak senang duduk tuan-puan. Kita nak cari dia. Kita nak slow talk dengan dia. Apa yang Kak tahu? Suspend tuan-puan sekalian. Ya, kita akan rasa nervous juga kalau orang cakap macam tu. Subhanallah, Allah menegur kita.
Allah bercakap dengan kita dalam firman Allah. Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum dalam surah Al-Ahzab ayat 51. Dalam surah Al-Baqarah ayat 235. Wa'lamu annallaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuh. Hati-hati. Fahdharuh maknanya apa? Hati-hati. Takutlah kamu kepada Allah kerana Allah tahu apa saja yang ada dalam hati kamu. Allah tahu. Allah tahu kecenderungan hati kamu. Allah tahu hati kamu menghadap kiblatnya ke mana? Kepada Allah atau kepada makhluk. Allah Maha mengetahui. Fahdharuh. Kamu kena hati-hati. Kamu kena cermat. Kamu kena bertakwa kepada Allah. Tapi di hujung ayat tu, sahabat-sahabat, teman-teman sekalian, Allah memujuk kita. Ya Allah menyatakan betapa Allah Azza wa Jalla wa'lamu annallaha ghafurun halim. Ya, walaupun tadi Allah kata fahdharu, hati-hati kamu, bertakwa kamu kepada Allah, cermatlah kamu, jaga-jagalah kamu, dan ketahuilah bahawa Allah itu Maha Pengampun, lagi Maha Halim, tangguh dulu sebarang bentuk azab untuk beri kamu peluang lagi, kesempatan lagi, peluang lagi. Dan tanyalah kepada diri kita, sahabat-sahabat sekalian, peluang yang bagaimana lagi yang kita nanti dan tunggu. Pada ayat Al-Ahzab ayat ke-51, ya, bila Allah kata Allah tahu apa saja yang ada dalam hati kamu. Allah tahu segala-galanya. Wa kanallahu aliman halima. Dan Allah Maha mengetahui, halima, dan Allah itu Maha penyantun. Tenang kita dengar sahabat-sahabat sekalian. Ya, kita ambil contoh tadilah. Hamba Allah yang mungkin datang kat kita. Ya, mungkin seorang guru, tuan-puan sekalian, yang kata pada kita, ya, dia kata, wahai Hafizah, ya, Ana tahu semua dalam hati enti ni. Ana tahu enti ni sebenarnya nak apa, Ana tahu. Ya, Ana kasyaf. Contohnya lah, ya, orang kata guru ni guru yang kasyaf. Takut tak nak duduk depan guru yang kasyaf, sahabat-sahabat sekalian? Ana tahu apa dalam hati enti ni, Ustazah, ya, dalam hati enti ni. Ana tahu enti ni macam mana. Ya, ibadah enti pun. Masya Allah, masa tu kita rasa sangat bimbang, tuan-puan, rasa sangat takut. Tapi kalau di hujungnya Syekh tu kata, dan saya mendoakan kamu. Ya, saya berharap agar Allah mengampunkan kamu. Ataupun dia kata, ialah kita ni manusia biasa yang lemah, memerlukan keampunan Allah. Masa tu kendur sikit ketakutan kita. Reda sikit ketakutan kita. Tak jadi kita nak berjarak dengan guru tadi. Tak jadi kita nak menjauhkan diri. Sebab pada hujung ayat tu guru tu kata, ya, kita manusia biasa. Kita banyak buat salah. Kita minta ampun pada Allah. Saya juga mendoakan agar Allah mengampunkan Ustazah. Tak jadi tuan-puan nak jauh diri. Rasa lega. Subhanallah. Peluang yang bagaimana lagi yang kita minta? Allah pujuk kita dalam Al-Quran, dalam firman Allah dengan segala ayat. Ya, walaupun dalam masa yang sama, walaupun pada mulanya Allah mengatakan, aku tahu belaka apa yang kamu buat. Aku tahu apa yang ada di hati kamu. Aku tahu yang terang-terang. Aku tahu yang sembunyi-sembunyi. Tapi Allah itu Maha Pengampun. Tapi Allah itu Maha mengetahui dan Maha Penyantun. Allah itu Maha menerima taubat, mengampunkan dan Maha Penyantun. Menyebabkan apa? Menyebabkan kita ni, ya Allah, ya Tuhan, macam terduduk di hadapan Allah. Ya, terduduk, tersembam di hadapan Allah. Baiknya Engkau, ya Allah. Antal barur rahim. Engkau Maha baik, Engkau Maha penyayang, Engkau Maha pengasih. Lalu kembali kepada soalan tadi, tuan-puan sekalian. Sampai bila? Ataupun kesempatan dan peluang yang bagaimana lagi yang kita nanti daripada Allah Azza wa Jalla. Untuk kita benar-benar menghadapkan hati kita kepada Allah. Hati kita ni kiblatnya banyak dah ni, sahabat-sahabat. Banyak sangat kiblat hati kita. Ya Allah, ya Rasulullah. Ya, banyaknya kiblat hati kita, Masya Allah. Kadang-kadang hati kita kiblatnya pada manusia. Kadang-kadang hati kita kiblatnya pada duit. Kadang-kadang hati kita kiblatnya pada harta. Ya, beberapa kali juga kiblat hati kita pada dunia. Kadang-kadang hati kita bila terasa kelazatan puji-pujian daripada manusia, dia berkiblat kepada puji-pujian. Allahu Akbar, hati kita ni mudah lari, tuan-puan, mudah tergelincir.
Kita nak kembalikan kiblat hati kita kepada Allah Azza wa Jalla. Jangan tipu Allah ketika mana kita sebut wajjahtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal ard. Aku hadapkan wajahku. Bukan wajah ini saja tuan-puan sekalian, tapi hati kita. Wajjahtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal ard. Aku hadapkan wajah ini. Aku hadapkan kiblat hati ini kepada Allah Azza wa Jalla yang menciptakan langit dan bumi. Tapi Allah tahu sebesar mana penipuan kita, sebesar mana olok-olok kita dalam apa yang kita cakap, yang kita bicarakan. Sebab itu, para muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, ya tuan-puan sekalian, kita tu kena menghidupkan Ramadan dengan rayuan, rintihan, munajat kepada Allah Azza wa Jalla. Walaupun kadang-kadang dah tak tahu nak cakap apa, senyap macam mulut kan, tapi biar hati cakap terus. Air mata kita keluar. Ya, sebagai bentuk munajat kita kepada Allah Azza wa Jalla. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, Maha suci Allah Al-Halim yang Maha penyantun, berbuat baik terus mengurniakan nikmat dengan orang yang hatinya telah berkiblat kepada yang lain. Tapi terus memberikan nikmat. Kita pandang yang lain, kita berpaling daripada Allah, tapi Allah terus mengurniakan nikmat kepada kita. Maha suci Allah. Sebab itu tuan-puan sekalian, Allah tak berikan hikmah kepada orang yang su'uzan dengan Allah. Allah tak bagi hikmah kepada orang yang buruk sangka dengan Allah. Tergamak kita buruk sangka dengan Allah. Ataupun nak guna bahasa yang mudah, sampai hati kita buruk sangka dengan Allah. Sampai hati kita buruk sangka dengan Allah. Padahal kita memerlukan keampunan Allah. Padahal kita memerlukan rahmat Allah. Padahal Allah telah menundakan azabnya kepada kita dengan memberikan peluang dan ruang untuk kita memohon keampunan daripada Allah. Tiba-tiba kita bersangka buruk dengan Allah. Sungguh bersangka buruk dengan Allah adalah satu maksiat yang sangat besar yang dilakukan oleh hati kita. Sebab itu dalam bicara kita tentang hikmah semalam tuan-puan sekalian, Allah takkan kurniakan hikmah kepada orang yang berburuk sangka dengan Allah. Dia tak pernah dapat menyelami, memahami, memaknai ma'rifatullah, mengenal Allah kerana dalam hatinya ada dosa yang Allah tidak redha tuan-puan sekalian dengan dosa apa? Buruk sangka dengan Allah. Seorang sahabat Nabi yang usianya sangat panjang. Ya, namanya adalah Imran bin Husain. Ini di antara sahabat Nabi yang usianya panjang. Imran bin Husain. Sahabat-sahabat lain ada ramai yang dah meninggal dunia, tapi Imran bin Husain masih lagi hidup tuan-puan sekalian. Ya, sehingga kan pada akhir hayatnya dia terpaksa melalui satu sentuhan kasih sayang Allah dalam bentuk penyakit. Penyakit yang bagaimana? Penyakit yang dalam riwayatnya tuan-puan sekalian sampai kalau tak silap bacaan ustazah tu sampai 30 tahun. Berpuluh tahun penyakit yang semakin berat. Sehingga kan tuan-puan sekalian, kerana terlalu lama terlantar, belakang Imran bin Husain ni terpaksa dibuat satu lubang pada tanah. Maknanya tempat Imran bin Husain terlantar tu kena dibuatkan lubang-lubang kecil untuk pengudaraan kerana belakang tu dah melecet. Ini kita faham kalau orang sakit, belakang kan cepat melecet. Jadi sampai luka-luka tuan-puan sekalian. Bila sahabat-sahabat lain, sahabat-sahabat Imran bin Husain datang ziarah, mereka tidak dapat menahan sebab mereka. Tidak dapat menahan tangisan mereka. Kerana apa? Kerana melihat lamanya saudaraku sakit. Lamanya dia diuji oleh Allah. Lalu Imran bin Husain dalam perbualannya dengan para sahabat yang datang ziarah dan mereka sangat rasa sebab melihat keadaan Imran bin Husain, bertanya kepada para sahabat, kenapa kalian menangis? Kenapa kalian menangis? Masya Allah. Kenapa kalian menangis? Kita pasti tahu apa jawapan. Apa jawapan? Kalau kita tengok orang yang sakit tenat tuan-puan, sakitnya berat dan kita menangis. Macam ustazah pergi ziarah seorang pesakit kanser. Tapi tuan-puan, kansernya kanser yang sangat jarang-jarang berlaku. Kansernya pada alat sulit wanita. Dan terus sampai ke rongga-rongga yang dalam. Tuan-puan, sangat jarang berlaku. Sampai beliau tak boleh baring, beliau tak boleh duduk, sekejap berdiri, sekejap menyenggeng. Dan kemudian memang dengan morfin yang terpaksa ambil ubat tahan sakit. Sampai kadang-kadang jadi mamai dan sebagainya. Sebab apa? Sebab sangat sakit. Sangat sakit. Ustazah masa ziarah sahabat tu yang saya ingat,
Ustazah berdua, ziarah sahabat tu, anak dia telefon, tolong Ustazah minta tolong. Tolonglah ziarah mak saya. Tengoklah keadaan mak saya. Berilah kata-kata yang baik pada mak saya. Ya doalah untuk mak saya. Alhamdulillah kami berdua pergi. Tapi nak bagi tahu dahsyatnya aura sakit dia tu tuan puan sekalian. Kami rasa macam kami demam bila duduk depan dia. Panas badan kami berdua ni. Sampai kata ya Allah, bayangkan macam mana dia menanggung sakit. Dan dengan dia juga ustazah belajar, ya, dia menanggung sakit tu, dia pilih satu perkataan. Dia kata saya dah tak ingat nak baca semua benda. Saya dah mamai ustazah. Saya banyak sangat makan ubat-ubatan. Saya dah mamai. Jadi saya pilih satu je. Saya pilih satu. Ya, yang lain-lain mungkin saya kadang-kadang lupa tak ingat. Iaitu saya pilih untuk mengungkap Alhamdulillah. Jadi Masya Allah kami melihat seorang yang dalam keadaan kesakitan, duduk tak boleh, baring tak boleh, berdiri penat, kadang-kadang macam-macam cara tuan puan, tapi di bibirnya Alhamdulillah, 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 Masya Allah, Subhanallah. Dan beliau telah pun meninggal dunia, semoga Allah meletakkan ia di tempat yang terbaik di sisi Allah. Kembali kepada cerita Imran bin Hussein. Imran bin Hussein tanya, kenapa kamu menangis? Kenapa kamu menangis? Allah berbuat baik dengan aku. Kenapa kamu menangis? Ini soalan dia. Ya, kenapa kamu menangis sedangkan Allah sedang berbuat baik kepada aku? Subhanallah, Masya Allah, sahabat-sahabat sekalian, diuji dengan sakit hampir 30 tahun, tapi hamba Allah itu masih menatang. Ia masih memelihara hatinya untuk bersangka baik dengan Allah. Kenapa kalian menangis? Tak ada apa-apa pun. Allah sedang berbuat baik dengan aku. Apakah kalian tidak merasakan bahawa ketika mana aku sakit, seseorang itu sakit, Allah mengirimkan para malaikat bersama-sama dengan orang yang sakit untuk memuji Allah, dan aku tidak bersendirian dalam memuji Allah. Sebaliknya aku bersama dengan segerombolan malaikat yang sama-sama memuji Allah bersama-sama dengan aku. Kenapa kalian menangis? Ya, kenapa kalian menangis? Masya Allah, subhanallah, tuan-puan sekalian. Hebatnya husnuzan Imran bin Hussein kepada Allah Azza wa Jalla. Kita baru sakit sikit-sikit tuan-puan sekalian. Ya, dalam pada kita ikhtiar, hati kita kadang-kadang tidak terjaga. Dalam pada kita ikhtiar, hati kita kadang-kadang mengeluh. Mengeluh apa? Mengeluh tak puas hati kenapa kita sakit. Ubat tu dah makan, rawatan tu dah buat, berapa kali nak bedah ni. Sakit lagi, sakit lagi, sakit lagi. Kita lupa nak melihat seperti mana yang Imran bin Hussein sebut, kenapa kalian menangis? Bukankah Allah sedang berbuat baik kepada aku? Dan ini adalah bahasa ataupun ini adalah satu perasaan ataupun keyakinan yang sejajar tuan-tuan dan puan-puan sekalian seperti mana yang disebut oleh Nabi Yusuf alaihi salam. Ya, kat mana Nabi Yusuf ada sebut ketika mana bertemu dengan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dengan ayahandanya Nabi Yaqub dan adik-beradiknya pada ayat yang ke-100. Nabi Yusuf tuan-puan sekalian, kalau kita melihat kepada tafsir surah Yusuf, adalah satu gambaran di antara hamba Allah, ya, seorang nabi dan rasul tuan-puan sekalian, yang terlalu baik adabnya dengan Allah Azza wa Jalla. Sangat halus adabnya dengan Allah. Betul sahabat-sahabat, orang yang banyak diuji oleh Allah Azza wa Jalla dan kemudian Allah bantu dia melalui ujian tersebut, Allah kurniakan kepadanya ma'rifatullah, Allah kurniakan kepadanya hikmah, kita akan dapati mereka sangat halus, mereka sangat santun, halim, mereka sangat beradab dengan Allah Azza wa Jalla. Mari kita lihat ayat yang ke-100 surah Yusuf. Ya, di mana apa yang Nabi Yusuf alaihi salam sebut, kalau kita tengok pada apa yang Imran bin Hussein sebut, seperti ada persamaan. Ya, baik. Ustazah bacakan ayatnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa rafa'a abawayhi 'alal 'arsy wa kharru lahu sujada. وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن
وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. Sadaqallahul Azim. Dan Nabi Yusuf menaikkan kedua ibu bapanya ke atas singgah sana. Dan mereka semuanya merebahkan diri seraya bersujud kepada Yusuf. Dan Yusuf berkata, "Wahai ayahku, inilah takwil mimpiku yang dahulu itu. Sesungguhnya Tuhanku telah menjadikannya suatu kenyataan. Wa qad ahsana bi, sesungguhnya Tuhanku telah berbuat baik kepadaku ketika Allah membebaskan aku dari penjara dan ketika membawa kamu dari pedalaman padang pasir setelah syaitan merosakkan hubungan antaraku dan saudara-saudaraku. Sesungguhnya inna rabbi latiful lima yasha, sesungguhnya Tuhanku maha lembut terhadap apa yang dia kehendaki. Sesungguhnya dialah yang maha mengetahui lagi maha bijaksana." Kita dapati tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Masya Allah hebatnya hikmah yang ada pada Nabi Yusuf alaihi salam. Kita dapati bagaimana Nabi Yusuf menjaga adab dengan Allah, menjaga adab dengan kedua ibu bapa, menjaga adab dengan manusia, menjaga adab dengan adik-beradik. Masya Allah dilonggokkan, disebut dalam satu ayat, iaitu ayat ke-100 surah Yusuf. Tengok macam mana tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Setelah Nabi Yusuf melalui sebuah episod kehidupan ujian yang sangat getir, yang sangat panjang, yang sangat lama. Ya, tapi kemudiannya ketika mana bertemu dengan kedua ibu bapanya, lihat adab seorang anak. Ya, walaupun sebenarnya kekuasaan itu, singgasana itu, mahkota itu untuk Nabi Yusuf alaihissalam. Tapi bila datang mak ayahnya, maka Nabi Yusuf mengambil, membawa, mendudukkan ibu ayahnya di atas singgasana tersebut. Lalu sebagai seorang anak, ia nak hiburkan hati mak ayah tadi, puluhan tahun diuji oleh Allah, puluhan tahun hidup dalam kesedihan, puluhan tahun rasa kehilangan dan kerinduan. Maka itulah saat untuk Nabi Yusuf membelai perasaan ibu dan ayah tersebut. Tak nak lagi dah perkara-perkara yang buruk untuk diungkit. Tak nak lagi dah perkara-perkara yang sedih untuk diungkit. Berikanlah khabar gembira. Apa khabar gembira yang disebut oleh Nabi Yusuf, tuan-puan sekalian? Khabar gembira dalam bentuk husnuzan kepada Allah. Dalam masa yang sama nak ajak, wahai mak ayahku, sama-sama kita husnuzan dengan Allah. Wahai adik-beradikku, sama-sama kita husnuzan dengan Allah. Dengan Nabi Yusuf mengatakan, wa qad ahsana bi, sesungguhnya Allah telah berbuat baik kepadaku. Allah telah buat baik kepada aku. Bila ini ayat yang disebut oleh Nabi Yusuf di hadapan ayahnya, di hadapan saudara-saudaranya yang dirundung rasa bersalah, tuan-puan sekalian, maka semua itu melegakan. Melegakan. Allah buat baik pada aku, jangan risau. Dan kemudian Nabi Yusuf menyebut hanya perkara-perkara yang menggembirakan. Apa dia? Allah buat baik pada aku telah dikeluarkan daripada penjara. Allah buat baik pada aku, kamu semua daripada tempat yang jauh telah Allah datangkan sampai kita bertemu pada hari ini. Dan ketika mana untuk memberikan isyarat kepada perkara-perkara yang telah berlaku. Ia dulu ditolak dalam perigi buta. Ia dulu dijual. Ia dulu difitnah. Macam-macam yang dilalui. Tapi cukup untuk Nabi Yusuf mengatakan gambaran-gambaran yang mungkin pedih, perit segala macam. Dengan Nabi Yusuf mengatakan, Min ba'di an nazagha syaitanu baini wa baina ikhwati. Adalah dulu setan kacau. Adalah dulu syaitan kacau sikit hubungan di antara aku dengan saudara-saudaraku.
Subhanallah, Masya Allah, Nabi Yusuf meletakkan khilaf yang berlaku pada saudara-saudaranya, kesalahan yang berlaku pada saudara-saudaranya adalah akibat daripada tergoda dengan godaan syaitan. Seolah-olah nak menggambarkan kamu semua ni baik, cuma tergoda dengan godaan syaitan. Kamu adalah saudara-saudaraku yang baik, tapi apakan daya, telah diperdaya oleh syaitan. Jadi Masya Allah, Masya Allah. Segala-gala yang disebut oleh Nabi Yusuf alaihissalam itu penuh hikmah, sahabat-sahabat sekalian. Ia beradab dengan Allah, tidak menyakitkan sesama manusia. Dan kemudian mengukuhkan lagi dengan menyebut, Inna Rabbi latifun lima yasha. Sesungguhnya Tuhanku itu sangat lembut dengan segala apa yang dikehendakinya, segala apa yang ditetapkannya. Jadi muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, demikianlah hebatnya hikmah yang Allah kurniakan kepada Nabi Yusuf alaihissalam. Tapi yang telah kita sebutkan tadi apa dia? Hendaklah kita husnuzan dengan Allah Azza wa Jalla mulai daripada hari ini. Kita melihat seluruh apa yang berlaku kepada kehidupan kita adalah satu perkara yang sangat indah, yang mengandungi rahsia-rahsia yang besar, yang mengandungi hikmah yang sangat banyak. Allah yang maha baik. Mari kita mengenal Allah Azza wa Jalla. Ma'rifatullah, husnuzan dengan Allah. Cukupkan 3 syarat yang telah kita bicarakan tadi. Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita mendapat sebuah kehidupan pada akhir hayat kita ni, sisa-sisa kehidupan ni, sebuah kehidupan yang penuh dengan keindahan. Indah belaka tuan-puan. Ujian tu biasa. Tapi percayalah, mohonlah kepada Allah agar kita melihat pada apa yang berlaku dalam hidup kita adalah keindahan Allah, keagungan Allah, kebesaran Allah. Dan kita berada di atas mihrab Ramadan, dalam mihrab Ramadan, terus kita perjuangkan, struggle tuan-puan sekalian, mujahadah lagi untuk kita sentiasa mengingati Allah yang maha baik, yang maha sempurna, yang maha agung lagi maha perkasa. Aqulu qawli hadha, astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada semua yang setiap hari sudi untuk terus menanam benih jariah dalam pembangunan Ma'had Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz fasa yang kedua. InsyaAllah tuan-puan sekalian, sama-sama kita berdoa agar tahfiz ini dapat siap. Fasa kedua dapat siap pada tahun ni. Kami tidak sabar-sabar untuk membuka pendaftaran kepada kemasukan pelajar-pelajar tingkatan 1 pada tahun hadapan. Di pihak Ustazah dan juga Dr. Azhar dan tim kami, kami juga insya-Allah membuat persiapan untuk menyambut pelajar-pelajar baru pada tahun hadapan. Bahkan Ustazah juga buat satu keputusan yang besar juga dalam hidup, untuk memberikan khidmat, wakafkan diri di Madinatul Huffaz untuk mendidik generasi-generasi Al-Quran insya-Allah selama mana hayat masih ada dengan bantuan dan inayah Allah. Jadi itu saja tuan-puan pertemuan kita pada hari ini. InsyaAllah kita jumpa pada pagi esok pada jam 6.45 pagi dengan tajuk kita Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Tapi kemudian dalam bahasa Melayu kita nak mudahkan, tajuk kita adalah Ku hadapkan wajahku kepadamu. InsyaAllah dalam mihrab Ramadan, ku hadapkan wajahku kepadamu pada pagi esok. Kita bertemu lagi. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sahabat-sahabat semua, tuan-puan yang budiman, Ustazah mewakili warga Madinatul Huffaz mengucapkan jazakumullah khairan katsira atas keprihatinan tuan-puan semua kepada pembangunan Madinatul Huffaz fasa yang kedua. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah ya Allah kepada semua yang menginfakkan harta mereka untuk membantu pembangunan tahfiz Madinatul Huffaz. Kurniakanlah kelapangan dan keberkatan kepada rezeki mereka. Kurniakanlah sakinah mawaddah kepada keluarga mereka. Ya Allah, ya Tuhan kami, hidupkanlah kami semua ya Allah. Dengan Allah semakin taat, dengan manusia semakin bermanfaat. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah kepada semua yang terlibat dalam pembangunan tahfiz Madinatul Huffaz redha-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami dan kepada mereka mutaba'ah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Allahul musta'an. Jazakumullah khairan katsiran.
Alhamdulillah, sahabat-sahabat semua, tuan-puan yang budiman, Ustazah mewakili warga Madinatul Huffaz mengucapkan jazakumullah khairan kathira atas keprihatinan tuan-puan semua kepada pembangunan Madinatul Huffaz fasa yang kedua. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah ya Allah kepada semua yang menginfakkan harta mereka untuk membantu pembangunan tahfiz Madinatul Huffaz. Kurniakanlah kelapangan dan keberkatan kepada rezeki mereka. Kurniakanlah sakinah mawaddah kepada keluarga mereka. Ya Allah, ya Tuhan kami, hidupkanlah kami semua ya Allah. Dengan Allah semakin taat, dengan manusia semakin bermanfaat. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah kepada semua yang terlibat dalam pembangunan tahfiz Madinatul Huffaz redha-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami dan kepada mereka mutaba'ah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Allahul musta'an. Jazakumullah khairan katsira.